Hai, Assalamualaikum buat semua yang sedang menonton video ini. Kami di Tukang React mendoakan anda semua dalam keadaan sihat walafiat, dijauhi dari segala bala musibah dan sentiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, hari ini kita akan melihat sejauh manakah penggunaan bahasa Indonesia terhadap orang Malaysia dan penggunaan bahasa Melayu terhadap orang Indonesia. Klip yang kami tampilkan kali ini datang dari dua buah negara, iaitu Malaysia dan Indonesia. Namun, apakah kesan ke atas mereka yang fasih dan ingin berbahasa asing? Perlukah perkara ini dibendung atau sebaliknya? Jawapannya korang akan dapat selepas mendengar kesimpulan kami di akhir video ini. Jadi, sebelum kita saksikan klip-klip video tersebut, korang boleh support kami dengan cara tekan butang subscribe, tekan loceng dan jangan lupa komen yang baik-baik. Jadi jom kita saksikan bersama hingga selesai. Let's go. Ibu Malaysia. Iya. Ayah Malaysia. Iya. Kamu Indonesia? Hah? Kamu Indonesia? Iya. Oh, Iya dong. Ya dong guys. Berat juga ni. Baru first time dengar orang Indo fasih lorak bahasa Melayu, tak ada slang Indo. Biar betul. Mari kita jelaskan. Sebenarnya maybe ramai je orang yang macam aku ni. Kira aku ni memang pure orang Indonesia. Tak ada mix langsung. Tak ada macam mak bapak aku memang lahir membesar. Aku membesar. Beranak apa semua-semua dan sinilah kat Indonesia. Indonesia Raya adalah tempat gue guys. Okay? Jangan ada yang spesifikasi yang kayak gue ni asli Malaysia apa gimana-gimana. Jangan Lah ni aku just orang Indonesia yang try hard cakap utara je. Faham Orang Indonesia. Pure orang Indonesia. Apa faham tak? Tak payah nak mandai-mandai lagi no. So maybe ramai je yang try hard macam aku ni ramai. Mungkin ramai. Tapi tak se-viral aku lah. Konon lah kata macam tu. Apa-apa thank you. Kasih apa dong? Kamu anak sih. Kamu anak siapa? Apa anak babaku? Kita hidung dong. Kamu kayak mana? Kamu nanya. Kamu kita tanya. Biar aku cari tahu ya. First time tengok orang Indo tahu cakap bahasa Melayu. Masa iya? Mari kita jelaskan. Sebenarnya cik ni tak adalah pandai mana pun. Tapi kira boleh lah nak cakap utara tu sikit-sikit jadi lah. Tak ada lah yang macam lola sangat. Tak begitu. Lagi satu banyak-banyak lorat lah. Aku memang suka lorat utara ni memang kau gila. Aku suka. Dan lagi satu aku pengen kali belajar bahasa Kelantan. Kemah boh. Awak sekmu ni. Macam tu ke? Aku tak faham dah bahasa Kelantan ni. So, buat hampa semua ni, kalau misalkan V stipelak lagi cakap utara ni, hampa tegak ni, hampa tak payah diam, tak payah macam duk condemn sangat sebab V ni orang Indonesia yang try cakap utara. Dan nak belajar lagi lorat lain. So, V just nak cakap thank you, terima kasih untuk kalian yang support aku sampai hari ni. Dan I love you guys so much. Hello teman-teman, get ready with me sambil ngomong bahasa Indonesia. Aku itu mau beli geprek ya buat makan. Jadi sekarang ni aku mau siap-siap dulu nih karena mau beli geprek. Aku pakai moisturizer dari Cosmoderm. Lihat ini ini teksturnya gel, wangi juga sih guys. UV sunblock cream. Ini mah lumayan populer sih di Malaysia. Makanya aku suka pakai ini. Makanya harus banyak sih guys. Tapi karena aku cuma mau beli geprek doang. Maybelline tapi udah hilang sih ini mereknya. Tutupin eye bag. Apa ini? Kalian panggil apa ini ya? Iya, eye bag sih. Panda beneran mah imut. Kalau akunya jadi panda, orangnya nanti takut. Ya, kitanya sudah kayak ini. Lip balm Pink Flash sih Pink Flash ini. Sini giniin deh kerudung aku. Kayak aneh banget ya. Nggak apa-apa.
buat beli geprek doang, cuma di depan itu aja. Matkul itu cancel, terus UTS itu juga diundurin. Jadi mungkin banyak ya kayak teman-teman aku bilang, bukannya bahasa Melayu sama bahasa Indonesia itu nggak jauh beda ya, tapi menurut aku mah ada sih bedanya dari segi kayak susunan katanya gitu sama penggunaannya gitu. Jadi ada, aku mau beli geprek dulu. Kalian pasti cemburu kan ya aku ada geprek, kalian nggak ada. Wow, jarang lah nampak orang Indon boleh cakap slang Melayu lah. Ya ke? Kejap-kejap ada motor lalu. Bagi dia lalu dulu. Sebenarnya bahasa Malaysia dengan bahasa Indonesia ni lebih kurang sama je. Tapi ada beberapa kata yang lain dan berbeza. Contohlah ada beberapa kata yang ada dekat Malaysia tu, yang dekat Indonesia tu lain maknanya. Yelah sebab kita berjiran guys. Indonesia dengan Malaysia ni dekat banget ya. Jadi, ya, sama aja kita itu. Makanan pun aku rasa sama je. Cuma cara penyebutan dia tu je yang berbeza gitu. So, kita serumpun. Ya. So, kamu mau nikah sama aku? Mau nikah sama mama gue. Oh, sama gue? Lu takut sama gue? Enggak. Kenapa lu gak takut sama gue? Ini takut. Gue kan udah gede. Masa lu gak takut sama gue? Mau berantem lo? Oh, kalau lo mau berantem, gue mau. Gue colok pisau beneran. Pisau beneran? Masa berani lu sih? Tangan gue? Tai lo. Suara Kamin, bagi sama ibu lo. Hai awak. Okey, macam awak tanya kan, macam mana saya boleh fasih bahasa Melayu? Sebab saya duduk dekat Malaysia. Saya tak ada keturunan Melayu langsung, tak ada. Saya pure Indonesia. So, saya belajar lah. Saya belajar sebab environment semua lokal. Saya jenis suka belajar. Enggak mau pizza? Enggak, udah katanya udah tutup kamu bilang. Iya, sudah tutup. Tapi untuk kamu boleh aja. Iya, nanti aja ya. Kata kamu udah kerja. Kalau kamu mau pizza, pizzanya apa? Aku mau pizzanya pagi aja. Pizza yang gimana? Kenapa apinya ditutup? Nanti dia lagi tidur ya? Iya. Kenapa? Dia lagi tidur. Boneka gue. Mana? Kenapa kamu memboboknya? Ini bonekaku. Berjalannya sendiri ke kedai. Ini kan boneka kakakku. Kakak kamu? Iya, masa dia orang bocil. Oh gitu. Dia beli sama keluarga lainnya. Keluarga siapa? Keluarga Mazila. Oh gitu. Masa itu ibu tak ada, ibu pindah ke hotel Oh itu. dengan ayah. Masa itu Tasnen dengan Wanda duduk rumah. Gimana kamu beli tiba-tiba jadi orang Malaysia ini? Kamu orang Indo atau orang Indonesia? Orang Malaysia? POV pulang ke Indonesia setelah 3 tahun di Malaysia. Kita nak main satu round lagi. Main laju dia cakap. Cepat. Cantiknya kad aku. Kad saya dah 7. Dah 7 awak. Awak tu kamu. Awak. Saya. Itu apa? Warna apa? Siapa? Ellie Aku le. Aku je. Parah banget. Teruk. Kembalikan kartunya. Kembalikan. Mana boleh macam ni. Itu langsung Enggak. satu persatu le. Sabarlah. Satu hijau Balikan kartunya. Balikan mah pasal Sunda. Tak boleh lah. Tak payahlah balik-balik. Siapa kau? Kau nak tengok aku punya kan? Ada tak Uno Flip dekat Malaysia? Ada lah kot. Jadi kamu kena pandai membezakan antara bahasa Malaysia dan bahasa apa?
Indonesia yang selalu kamu nampak di mana? Di mana kamu selalu nampak tuh? Di TikTok. Jadi macam mana cara membezakan adalah yang pertama kalau kamu rasa kamu tidak pasti itu bahasa Melayu kah, bahasa Malaysia kah atau bahasa Indonesia, kamu tanya kepada siapa? Cikgu. Kalau bukan dengan cikgu boleh tanya kawan-kawan, ibu bapak ataupun adik-beradik kamu, kakak abang. Kemudian yang kedua, kamu kena selalu membaca buku cerita dalam bahasa Malaysia supaya kamu dapat membezakan mana satu bahasa Malaysia dan mana satu bahasa apa? Indonesia. Kurang-kurangkan melihat video yang dalam bahasa Indonesia. Kan ada bahasa lain, bahasa Inggris. Adakah bahasa Malaysia tuh di dalam TikTok? Adakah? Tengoklah bahasa Malaysia banyak. Tapi kalau kamu sudah pandai bahasa Malaysia macam cikgu, tidak sudah halangan untuk kamu tengok banyak-banyak bahasa Indonesia pun tidak apa. Supaya kamu punya karangan itu tidak bercampur. Kemudian, kamu selalulah bercakap di dalam bahasa Malaysia. Kamu kena pandai membezakan mana bahasa Malaysia, mana bahasa Indonesia, mana bahasa ibunda kamu sendiri di sini. Faham? Bolehkah? Boleh. Cikgu jadi macam, apa ni? Perkataan yang cikgu jumpa, berencana, rumah sakit, teman. Memanglah dalam bahasa Melayu ada perkataan teman, tapi penggunaan yang lebih sesuai adalah kawan. Kami pergi bersekolah bersama kawan-kawan, bersama rakan-rakan, ni bersama teman-teman. Nampak sangatlah dia memang guna bahasa Indonesia. Banyak yang cikgu jumpa dalam kalangan awak ni. Apa? Kurang-kurang sikit tengok konten Indonesia tu. Jangan terbawa-bawa dalam cerita awak tu dengan bahasa Indonesia, salah. Terus gimana? Usahanya kemarin gimana aja? Capek amat ni, anjay. Guanya mati rasanya. Kenapa? Capek lah. Terus di Indonesia kamu sukanya apa aja? Sukanya kamu. Aku sukanya kemarin kok pergi ke Bromo kemarin. Kamu ni anti-sosial. Alhamdulillah, kamu ngapain aja? Sosial kah? Udah pesan makan nggak? Kamu makannya apa sih? Udah pesan? Jadi kamu nggak makan apa kau hari ini? Itu kenapa? Cakap. Lo kan dia. Makanannya kuat sih. Can you speak Malay? Of course, honey. Semua orang ni dah tahu I ni makcik bawang. You nak cakap pasal apa? Jom. I tahu pasal kelakar you punya ex-boyfriend. Nak dengar? Itulah duduk dekat Malaysia dah lama sangat. Borak dekat Subang Jaya. Of course lah. I tahu semua gosip hits tu. Kerana pandemik ni, I tak boleh lagi balik Malaysia. Dah rindu sangat. Dah rindu dekat my friends. Nak makan nasi lemak Madam Kwan. I suka gila. Apa lagi tu? Shopping dekat Damansara. Best gila tau. Anyways, yeah. Really missing to visit Malaysia and hope you all are safe. Till we meet. Ame? Kamu nanya. Dina udah. Kamu nanya. Kamu udah. Kamu lah udah. Oh guys, jadi dari kemarin-kemarin tuh banyak yang nanya, kok nggak bikin video pakai bahasa Indo? Kan followers aku banyak dari Indo juga. Nah, hari ini aku bakalan bikin video pakai bahasa Indo. Awas ya kalau nggak nonton. Hari ini aku bakalan terbang ke Jogja dari Kuala Lumpur dan ini aku lagi nungguin pesawatnya karena pesawatnya delay lumayan lama. Nah, ini pesawatku udah naik dan ini viewnya dari atas dan tiba-tiba udah nyampe Jakarta. Ini aku udah ngambil bagasi dan mau check-in sekali lagi. Ribet banget ya transit gini, tapi ya nggak apa-apa karena tiketnya lumayan murah sih. Tiba-tiba ini udah mau terbang lagi dari Jakarta ke Jogja. Dari Jakarta ke Jogja tuh cepet banget ya, nggak nyampe 1 jaman kayaknya. Kalian ada yang tahu nggak ini gunung apa? Soalnya aku juga nggak tahu, makanya aku nanya. Nah, ini udah kelihatan pantainya, berarti udah mau landing. Akhirnya kita tuh udah nyampe di Yogyakarta International Airport. Ya udah, sampai di sini aja, sampai ketemu di video lainnya. Dah, aku mau ngambil bagasi. Makan. Abang kamu bagi makan nggak? Enggak. Abang aku udah makan. Abang kamu udah makan? Kamu? Udah. Udah belum kamu? Udah makan. Kenapa? Aku udah makan. Kenapa kamu lapar? Akibat mami aku masak. Mami masak? Iya. Bohong kamu. Banyak amat. Kamu bohong, nggak baik. Kamu udah makan belum? Kamu udah makan belum? Dadah. Belum. Dadah.
Jadi, begitulah beberapa klip video warga Indonesia yang fasih berbahasa Melayu dan kanak-kanak di Malaysia yang mula mempelajari bahasa Indonesia. Walaupun kanak-kanak tersebut nampak lucu, tapi tersirat juga kebaikan. Baik, apa yang dapat kami simpulkan, bahasa Melayu dan bahasa Indonesia pada hakikatnya berkongsi akar yang sama, iaitu bahasa Melayu kuno yang telah berkembang sejak berabad-abad lalu sebagai bahasa perhubungan di alam Melayu. Perbezaan yang wujud hari ini lebih bersifat politik, sejarah dan pembakuan bahasa selepas pembentukan negara bangsa, bukan perbezaan asas dari sudut struktur dan kosakata teras. Kanak-kanak di Malaysia didapati lebih cepat mempelajari dan memahami bahasa Indonesia kerana tahap pendedahan yang tinggi melalui media digital seperti YouTube, animasi, permainan dalam talian dan kandungan hiburan dari Indonesia. Pada usia kanak-kanak, keupayaan meniru bunyi, intonasi dan kosakata berlaku dengan sangat pantas. Oleh sebab kedua-dua bahasa ini hampir sama, proses pembelajaran berlaku secara semula, jadi tanpa memerlukan terjemahan yang rumit. Dalam masa yang sama, tidak menghairankan apabila terdapat warga Indonesia dewasa yang fasih dan lancar berbahasa Melayu dengan loghat Malaysia. Faktor utama ialah interaksi langsung melalui pekerjaan, pendidikan dan kehidupan bermasyarakat di Malaysia. Selain pendedahan berterusan kepada siaran televisyen, radio dan percakapan harian rakyat tempatan, bahasa pada asasnya berkembang melalui penggunaan dan penyesuaian sosial. Kesimpulannya, fenomena saling memahami antara bahasa Melayu dan bahasa Indonesia membuktikan bahawa bahasa bukan sekadar alat komunikasi, tetapi juga warisan budaya bersama yang menyatukan serumpun bangsa Nusantara. Perbezaan yang ada seharusnya diraihkan sebagai kekayaan, bukan pemisah, kerana di sebalik variasi sebutan dan istilah, kedua-duanya berpijak pada akar bahasa dan sejarah yang sama. Pesan kami agar ibu bapa dan cikgu di Malaysia supaya menerima hakikat ini bahawa sosmed adalah ruang tanpa had anak-anak belajar bahasa-bahasa Indonesia dan perlu memimpin anak untuk membandingkan bahasa Melayu dan bahasa Indonesia melalui tontonan anak terhadap konten Indonesia seperti kartun dan permainan. Anak yang belajar bahasa Indonesia tidak semestinya akan gagal dalam bahasa Melayu selagi ibu bapa dan cikgu sentiasa memberikan pemahaman dan edukasi terhadap bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Buat orang dewasa Indonesia yang fasih berbahasa Melayu pula, mustahil mereka akan terlupa bahasa Indonesia. Jadi teruskan belajar. Kita sama-sama belajar, tidak ada yang salah dalam hal ini. Setidaknya anak kita akan datang ke Indonesia, sudah terbiasa bahasa Indonesia, dan anak Indonesia yang datang ke Malaysia faham bahasa Melayu. Ini jauh lebih baik berbanding kita menyekat anak berbahasa asing yang mungkin pada masa akan datang menyukarkan mereka faham bahasa asing, lebih-lebih lagi kosakata bahasa Melayu dan bahasa Indonesia yang perlu dipelajari agar anak-anak kita kaya dengan bahasa. Jadi mungkin itu saja untuk video kali ini. Semoga dapat memberikan sedikit sebanyak manfaat kepada kita semua. Apa yang baik kita ambil dan mana yang buruk kita tinggalkan. Jangan lupa support Tukang Riak dengan cara tekan butang subscribe, tekan loceng agar tidak ketinggalan video seterusnya dan jangan lupa tinggalkan komen. Terima kasih sudah menonton. Kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye-bye.